Hai semua, hari ini kita sambung pada pembelajaran yang seterusnya. Okey, iaitu muka surat 65 dalam buku aktiviti. Sifir yang murid perlu selesaikan ialah sifir 9. Baik, untuk memudahkan murid-murid menjawab sifir 9, kita imbas kembali teknik sifir menggunakan kaedah tambah. Teknik menjawab sifir menggunakan kaedah tambah yang telah kita pelajari sebelum ini bagi sifir 2 hingga sifir 8. Jadi, untuk memudahkan murid, cikgu nak minta murid cikgu lakarkan ataupun tulis di mana-mana kertas sifir 9 daripada nombor 1 hingga nombor 12. Okey, cikgu tunjukkan contohnya. Dan seterusnya lah. Okey, sehingga 12 darab 9. Okey, kemudian tuliskan dulu kalau sifir 9, 1 darab 9 pastinya 9 lah. Okey, seterusnya ambil 9 batang pensel warna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, ada 9 batang pensel warna. Okey. 1 darab 9 sama dengan 9. 2 darab 9 berapa? Ha, jangan risau. Kalau ini sifir 9, maka daripada nombor 9 tadi, tambah sahaja 9. Baik, sebutkan dahulu 9. Kemudian 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sekarang sebutkan pula 18. Okey, sebutkan 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Sekarang sebutkan pula 27. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Dan murid diminta selesaikan sehingga 12 darab 9. Pastikan anda menggunakan bahan maujud. Boleh pilih mana-mana bahan yang anda suka. Paling mudah, gunakan pensel warna yang anda ada. Okey, sekarang setelah murid telah berjaya selesaikan jadual sifir secara kaedah tambah ini, murid boleh jawab pula soalan B. Mula-mula buat yang ini, kemudian jawab pula soalan B. Dalam muka surat berapa? 65. Isi sahaja. 9, 9 lah, 18, 27, kemudian 36 dan seterusnya. Isikan. Okey, kemudian setelah selesai isi yang tersebut, lengkapkan pula latihan pada C. Latihan pada C pun tidak susah sebenarnya sebab salin kembali saja. 1 darab 9, 1 darab 9, 9. Kemudian 2 darab 9 berapa? 3 darab 9 berapa? Dan sehingga habis. Sebab itu cikgu beritahu, selesaikan dahulu jadual sifir secara kaedah tambah. Barulah senang murid-murid isi semua ini. Baik, selesai soalan B dan soalan C, buat pula soalan D. Okey, bagi soalan D, okey, soalan D, salin sahaja ayat sifir. Kalau di sini tulis 1 darab 9 sama dengan 9, kemudian murid tulis di sini pula 2 darab 9 berapa? 3 darab 9 berapa? Isikan jawapannya lah. 4 darab 9 berapa dan sehingga habis. Okey. Seterusnya, buatkan pula latihan nombor 2.
Bagi latihan nombor 2, senang sahaja. Contoh, 2 darat 9. Cari jawapannya berapa pada jadual sifir yang anda telah buat. Jadi anda isikan sahaja jawapannya. Seterusnya, berapa darat 9 sama dengan 36? Contohnya dekat sini, 4 darat 9 sama dengan 36. Dan anda selesaikan semualah. Okey. Untuk soalan G, 81 sama dengan berapa darat berapa? Jangan panik bila ada soalan ini. Kalau anda rasa sukar jawab soalan seperti ini, terbalikkan sahaja. Kalau cikgu terbalikkan soalan G ini, dia akan jadi 81. Begitu juga dengan soalan D. Okey, soalan D, 45 sama dengan berapa darat 9? Ada murid terkeliru. Okey, kalau rasa sukar, terbalikkan. Berapa darab 9 sama dengan 45. Begitu juga dengan soalan F dan soalan H. Terbalikkan sahaja kalau anda rasa terkeliru. Bagi soalan F, cikgu bacakan 9 darab 8 sama dengan berapa. Kemudian soalan H, berapa darab 9 ataupun 9 darab berapa sama dengan berapa. Terbalikkan sahaja. Selesai soalan nombor 2, barulah pergi kepada soalan A. Cikgu sengaja buatkan soalan A ini berada di soalan paling akhir. Sebab ini hanyalah soalan untuk menguji konsep pemahaman murid, kan? Okey, saya tengok soalan A. 4 darab berapa sama dengan 36? Soalan ini, kenapa cikgu suruh selesaikan akhir? Kerana kamu belum lagi selesaikan jadual sifir secara kaedah tambah. Jadi mungkin kamu sukar nak faham. Jadi soalan A diselesaikan paling akhir. Okey, 4 darab berapa sama dengan 36? 4 mewakili kumpulan. Ada 1, 2, 3, 4. Okey, sekarang ni berapa ni ialah merujuk kepada dalam satu-satu kumpulan ni ada berapa kotak kecil. Cikgu ulang balik. 4 ialah kumpulan. 1, 2, 3, 4. Okey, dah selesai. Sekarang ni darab berapa? Darab berapa ni ialah dalam satu kotak besar ni ada berapa kotak kecil. Awak isikan di sini. 36 ialah jumlah kesemua kotak kecil. Ini kotak kecil ni. Semua dikira ialah 36. Kotak tengah ni ialah berapa kotak kecil dalam satu kumpulan. Anda kira dan berikan jawapan. Setelah selesai jawab, jangan lupa hantar kepada cikgu jawapan, rakamkan gambarnya. Nanti cikgu akan berikan jawapan kepada kamu. Okay, harap murid cikgu boleh hafal sifir 9. Hafal hingga ingat. Sekian, terima kasih. Selamat mencuba.